Nampak tak? Nampak ke tak nampak? Nampak ke tak nampak? Kau ingat aku yang kita tembak bot ke? Ini... malaslah. Buang air kecil pun recall tau saya. What did you say? No recall kalau buang air kecil. Apa tak lagi pegang M4 scope 3 ni, guys? No! Suara! Hey, semua cakap apa baca komen. Bila mereka dengan KCC kongsikan cerita cinta bersama DJ anda, DJ Sodi. Buat awek cair ni. Okay, gini lah cakap kanu. Ni tip. Kalau korang screenshot benda ni walaupun kereta sewa, guys, walaupun kereta sewa, awek auto cair. Awek auto. Bang, bang. Nak naik kita, bang. Gentle. Wah, cakap lu gentle. Kalau macam ni, kan? Kalau macam ni. Apa benda tu? Ini Papa Daniel yang belikan. Right? Papa Daniel, pemegang saham terbesar Anzir Holding. Nampak? Daniel biar je kereta tu. Nampak? Daniel tak heran pasal-pasal kereta-kereta ni. Daniel suka berpantun. Mental aman kah? Eleh, lu ingat gua adik-adik dua kah? Malas. Malas nak cakap. Oh, itulah nak buat awek cair cakap je. Saya anak papa. Papa saya pemegang Anzir Holding. Pergi kedai beli buku dia. Malas nak cakap. Janganlah turun gaya bebas. Satu mampus. Oh shit. Dua mampus. Not reach. Tiga mampus, guys. Tiga apa, guys? Tiga mampus. Tiga coach hole. Sajang to nahi, nashay to nahi, pagal yo hasi, nadle hasi, just deka. Bacaan rotasi yang tepat, guys. Bacaan rotasi yang tepat membuatkan daddyhood digeruni di libit sahaja. Ujid deka. Nope. Oye jana sanam. Yaar hota, hota. Ya, guys. Industan juga. Mana yang gua rembat di sini, ya? Tahu. Aduh, itu semua.
Mana? Kau main luar zone lah guys. Okay, tak payah pakai ni lah guys. Christina Aguilera dah terkojol. AWM tembak kotak. Saya dah cakap kalau saya dah pegang AWM ni, one by one chicken, ingat auto chicken ni, ingat ni. Nope, nope. Isilah minyak kau anak setan. Mana minyak kau ni? Let's go DJ. Boleh, boleh, boleh. DJ ni, DJ. Mana je bau ni guys? Apa kau? Sakit. Dekat mana? Depan ke belakang lah? Gua fight. Gua je ni fighter. Mata tengok, ada mata tengok. AWM buat garu belakang ke? Nampak tak saya buat apa AWM saya ni? Nampak tak saya tembak kotak? Sekarang ni musim tembak kotak, baru boleh viral. Faham tak? Macam mana guys eh? Macam mana eh? Permainan ni dah terlampau mudah. Eh guys eh? Terlampau mudah bagi saya. Ingat, pocek je boleh bom masuk chicken. This is daddy siap. This is DJ Sodi.
King of Livik. Macam mana? Sampai hilang saya punya karakter ni. Hilang! Karakter saya hilang. Ini... Eh, tak tahulah.